Hello, hi! Assalamualaikum! Bella nak buat makeup simple. Di mana makeup ni Bella tak pakai bulu mata palsu. Bella just pakai mascara sahaja. Okay? Saya spray dulu dengan setting spray. Okaya. Boleh digunakan sebagai makeup sebelum dan juga selepas makeup. And rasa kalau contoh rasa macam muka nak lembab-lembab sikit, go spray dengan dia. Dia nampak glowing sikit. Oh tu dia. Lepas dah Bellas spray bagi dia lembab-lembab dekat muka ni, Bellas nak letak serum. Lepas saya pakai shawl macam ni je. Sekarang saya pakai tudung bawal ke syurga. Tu dia. Okay. Lele. Okay. Ni Bellas letak serum Betty Beauty. Tu dia. Tak nak saya masak sikit buat saya. Hai Bella, saya. Okay, Bella letak serum Betty Beauty untuk membantu saya punya, inilah. Saya punya parut mengatasi segala jerawat. Alhamdulillah tak ada. Cuma tinggal parut je yang ketegak. Parut tu biasanya lambat sikit lah, makan masa sikit untuk habis. Bukan untuk habis, untuk hilang. Okay, lepas Bella dah pakai setting spray, Bella dah letak serum. Kemudian Bella nak pakai moisturizer dari Moisturizer True Skin. Brand Trulux. Kemudian habis dah moisturizer aku pakai sungguh Bellas. Yes. Sebab best gila. Okay. Ni pelembab muka. Kita nak kalau nak makeup cantik, nak jaga kita punya kulit muka, pakai moisturizer. Nampak tak Bellas pakai moisturizer? True Skin harga dia RM85. 40 gram. Besar nak 40 gram tu banyak. Bukan sikit. Tu dia. Shoknya masak sikit lah muka pakai moisturizer. Moisturizer True Skin ni best gila. Sebab apa? Dia melembabkan wajah Bella. Memang wajah Bella tu. Sebab bila kita pakai tu, dia rasa macam lembab lah kulit muka. Tak rasa kering. Makeup pun maintain elok. Tu dia. Ramai gila pakai. Saya pun terjebak. Beli-beli. Elok plantin. Dah masuk 3 botol dah. Alah cuk dah. Pakai moisturizer True Skin ni lah. Okay. Dia mencerahkan kulit, memberi kelembapan yang cukup untuk kulit kita. Lepas tu dia mengawal minyak. Tu yang syok tu. Primer sikit. Dia primer. Primer ni untuk tahankan makeup. Letak sikit je lah. Tak usah letak banyak-banyak. Letak sikit-sikit je. Saya nak pakai foundation tu, oi. Tu dia. Kita letak primer sikit. Lepas tu Bella nak ambil foundation. Okay, foundation Okaya. Sebab saya nak prep sikit. Okay. Tu dia. Foundation Okaya. Pakai tu foundation. Sebab Bella nak buat makeup simple je ni. Makeup ni simple. Tapi cantik. Lucu. Merah etabar karlo. Jika nabi. Itu dia. Bellas akan ambil sugar gold. Okay, sugar gold ni Bellas akan mix dengan ni lah foundation lah. 1, 2, 3. Boleh pilih 4. 4 titik sugar gold. Ni dia sugar gold, dia argan oil tau. Okay, untuk Bellas blend Bellas punya foundation lah. Okay, Bellas letak foundation Okaya situ. Dan saya akan mix dengan foundation. Letak bagi tok begini dulu. Okay, baru tu start blend. Saya Bella pakai tudung lain. Saya siap saya pakai tudung lain. Gitu. Oh, makeup saya simple lagu ni. Orang makeup saya simple lagu ni je. Itu dia. Foundation Okaya coverage lah. Itu dia wave ni kan? Nampak tak? Bella mix dengan sugar gold. Sugar gold tu, kalau kita mix dengan kita punya foundation, dia senang lagi lah. Dia senang nak blend, kan? Dia easy to blend. Tu nampak tu. Okay, foundation Okaya harga dia RM79. Memang best gila. Okay, contohlah. Apa nak pakai foundation Okaya je, tapi tak mau pakai. Orang kata apa, tak ada bajet lagi ke nak beli sugar gold ke. Sebab dah Okaya punya foundation ni, dia dah ada argan oil dah. Saya tak lukis kening lagi. Sekejap saya lukis. Saya blend dulu. Foundation Bella gunakan Okaya Malaysia memang best gila. Sebab dia senang blend. Lepas tu dia coverage. Saya suka foundation ni. Bella suka pakai sponge daripada brush.
Ha, ikutlah kalau aku suka pakai brush, pakai brush. Kalau Bella, Bella pakai spana. Oi, menang mana, menang mana, menang mana tu. Aku make up aku yang puji niri-niri. Okay, Bella. Mikael, diam, pergi mandi. Tak nak pergi mandi. Okay, Bella akan lukis kening. Tu dia. Mikael, pergi mandi, Mikael. Saya akan lukis bingkai dulu. Ha, tu lukis bingkai dulu, hantu. Tu dia, weh, lukis bingkai. Bella lukis bingkai. Lens Bella daripada Nani Kish, Code Natural. Nampak Bella suka bingkai dulu. Ha, itu kita lukis bingkai dia di bahagian atas pula, ambil sampai tang sini je. Ha, tu. Tu dia, kening mau Bella tu. Ikut balik je kening nampak yang asai tu. Macam Bella ni, kening Bella ni dah senang lukis dah. Ikut balik je, jangan tebal sangat. Ha, jangan tebal sangat, jangan nipis sangat. Apa yang Bella boleh habak pasal kening ni, hang kena praktis. Kalau hang jarang praktis, tak pandai. Ha, tu je Bella boleh habak. Ha, kena jarang. Kena rajin praktis. Kena kalau boleh tu hari-hari, everyday. Tu dia, mampu. Betul, sungguh Bella kata ni. Ha, sebab saya dulu pun tak kerti buat kening lah. Ha, kening saya dulu ni, Allah, lintah kenyang saya got lagi lah saya rasa. Tapi saya dok rasa kening saya boleh lawa. Macam kening tu. Oh, letup kan? Hai Sofia Nadia. Selamat petang. Itu kita blend macam ni. Kita blend satu lagi. Ni Okaya Gel Eyebrow. The legend of, orang kata apa? Gel eyebrow lah. Memang lawa gila dia punya gel. Eyebrow dia saya memang suka. Orang boleh tengok sendiri lah dia punya colour. Dia punya colour pun lecup ni. Ni dia gel dia. Beli gel dia dapat free dia punya ni lah. Brush dia tu. Aduh. Lecup. Ni dia concealer Reefer. Concealer ni untuk apa Belas? Saya nak concealer saya punya kening. Nice sekali apa eyebrow tu. Ha, lawa. Colour dia cantik. Okaya pun cantik dia punya colour. Nampak tu. Belas tak siap powder lagi tau ni. Okay, ni kening, concealer bawah kening tu. Okay, concealer Reefer ni dia. Tu dia, aku pakai sampai nampak dia punya bekas dia lah. Harga dia RM29 sahaja, tahan lama lah Bella boleh habak. Bella beli dekat Reefer, R-I-F-F-A-A. Okay, ha, saya. Ha, saya bubuh macam ni, bubuh bawah kening tu. Ha, tu. Okay, saya bubuh pula bahagian atas. Malam-malam sekejap lagi kita try buat make up Vogue sikit. Okay, tengok dulu kening. Tengok dulu. Tak mana tak sama ke apa bagi bersiap bagi bagi sama. Oh, tu dia. Sekejap-sekejap dia congek sikit ni. Tu dia ni. Bagi dia congek sikit. Saya banyak juga orang yang macam berpudah-pudah masuk kan. Dia belajar khas untuk makeup untuk suami dia. Boleh lah. Ramai juga. Dia kening kuih lah dah. Okay. So, Bella nak buat part mata. Bella pakai palette ni. Dia colour nude sahaja. Palette ni seksi sikit lah. Ni Bella tak letak set powder lagi. Tak ni powder. Kalau kau pakai powder tak letak lagi. Baru letak foundation. Okay, saya letak colour dia macam colour oranye lembut. Saya letak di corner mata saya ni. Satu kelopak mata saya membulat macam ni. Membulat macam ni, letak. Macam tu. Letak membulat ikut kelopak mata je, biji mata je. Orang mata sepek pun boleh. Orang kulit putih boleh, orang kulit cerah kan. Orang kulit medium boleh, kulit tan pun boleh. Tu dia. Saya letak colour oranye-oranye lembut. Ni aku salah ambil colour. Tu dia. Yang apa kalau dengar tok-tok-tok tu Bella seretuk lah. Sudah. Ha, letak dia tu. Bella akan letak di bahagian ni.
Saya letak di bahagian hujung mata macam ni. Ha tu. Sambung balik ni daripada atas ni turun ke bawah macam ni. Ha, dia jadi macam tu tau. Ha, dia jadilah macam dia nampak macam mata kita tu ber, orang kata ber eyeshadow, tapi eyeshadow yang bersederhana lah. Kiranya tak tak over. Ha, bila dah buat apa semua lagu tu, saya akan ambil macam stick eyeshadow. Sagilah stick eyeshadow tu. Saya nak pakai bedak dulu. Saya akan Bella akan pakai bedak compact hari ni, bedak compact daripada Cik Puan Gorgeous. KCPG. Bella suka pakai puff macam ni, senang. Okay, saya ambil. Yang ni kod 02. Oh, baru dia gebu. Dia kena set dengan bedak. Tak kisahlah makeup macam mana pun. Set dengan compact powder ke, loose powder ke. Tapi yang bestnya compact powder CPG ni dia ringan. Dia ringan. Dia tak tebal. Sebab tu saya suka. Dia daripada edition pertama lagi. Nampak tu. Dandan nampak gebu. Ni dia. Cik Puan Gorgeous punya bedak compact dia. Perfect cover. Perfect cover two-way cake. Okay. Ni dia. Dia silau-silau sikit sebab dia macam luk sinar sikit tau. Okay. Harga dia punya bedak compact tak silap belas. RM49 tak silap. RM49.59. Saya pun lupa. Saya beli 3-3 kod tu. Tak senang. Wih, nak pakai eyeliner sikit. Nak pakai eyeliner sikit. Sikit je. Sudah. Letak bagi pungkok. Mata je bagi hujung tu. Lens lawa. Lens daripada Nani Kish. Sudah lah. Lekat tu. Bila dah kita letak di bahagian ujung-ujung je. Bagi dia nampak macam mata tu nampak macam leng sikit lah. Taklah nampak macam mata tu biasa sangat kan. Okay, Bella letak celok ukaya pula dah. CPG dekat bahagian bawah mata Bella ni. Bagi dia nampak lagi cover hitam dia tu. Ni celok 2 daripada CPG. Harga dia RM39. Haa, gitu. Letak lagi tu. Dia nampak lah hitam sikit. Okay, Bella ambil pengepit. Bella kepit macam ni. Kepit lagi tu. Kepit macam tu. Ni pengepit ni dia dapat. Allah Akbar. Pengepit ni dia dapat free tau. Jangan tekan terlalu kuat sangat. Sebab bila tekan kuat tak, kita takut kita punya bulu mata tu patah ataupun dia terlebih bentuk pula. Okay, saya ambil mascara One Minute Miracle tu saya pakai. Kita nak buat makeup simple-simple pakai mascara je. Okay, dia pakai mascara. Oh ya, lawanya. Mascara dia tak boleh buat kata apa. Memang elok. RM20 je mascara dia boleh sangat-sangat lah. Ya Allah. Mascara dia RM30 elok lah tu. Dapat free pengepit. Nak cerita mana. Tengok viral dekat Twitter. Lepa kata saya tak tahu brand apa dia kata. Mascara ni, tapi saya nak syorkan siapa yang mencari mascara, try lah mascara One Minute Miracle, dia kata kat Twitter. Viral kot. Ni lah orang panggil mascara One Minute. Mascara One Minute Miracle. Tu dia kata mascara dia tau lah cuk. Saya dah tukar tudung lah. Dia ni tak simple je. Ha, dia elok kan? Elok dia punya bulu mata tu. Dia terbubur sebelah lagi lah. Kita petang ni. Saya letak kat sini sikit. Saya letak sini sikit. Apa dia ni?
Bella ambil stick daripada Bobbi Brown yang ni kod dia golden pink. Okay, saya letak di bahagian depan je supaya nampak efek tu, mata tu nampak macam lagi macam cantik lagi lah. Dia macam taklah nampak kosong sangat. Dia ada mantul-mantul sikit kat situ. Okay, kemudian Bella akan pakai mascara untuk bawah mata. Teriak. Bawah mata ni biasalah kadang-kadang ter-accident. Dia. Oh, banyak tu ni. Sekejap Bella tak baca komen lagi. Bella duk tumpu dekat Bella punya mata sah. Kita main warna-warna sikit kan. Kalau nak buat makeup pot art pun boleh. Tapi kita buat version nude sikit. Sudah bulu mata. Okay. Kenapa saya kepit tak melentik menjatuh? Apa salah kepit ke? Apa kepit dengan pengepit apa? Okay, kalau nak blend shading hidung, ambil. Buat-buat macam tu. Jangan terlalu, orang kata apa? Terlalu shading tu, terlalu pekat sangat. Just minima saja dia punya color shading. Shading hidung ni apa functionnya? Dia nak bagi nampak hidung kita lagi mancung. Nampak lagi hidung tu bertulang elok. Tarik macam ni sikit. Tarik ni. Tarik turun bawah macam ni sikit. Hai Bella. Saya saya. Hai Mia. Asmida. Hai Dayangku Syarini. Dia kena shading elok-elok ni. Kena bagi cantik. Salam petang Bella. Salam petang. Okey lah ni. 6.5 sekejap OOTD. Okey lah tu. Cantik dah. Okey. Now saya nak pakai blusher kod 04. Blusher kod 04 ni dia macam dia macam pink sikit. Senyum. Saya pakai brush Bella. So brush Bella ni yang untuk apa? Untuk blusher ni. Bella memang suka gila. Tak pakai dah brush lain. Ila ambil tudung aku, Ila. How you like that? Baby tak sedu ke petang ni duk? Set nak? Bila pakai blusher Okaya kod 04 harga dia RM29 je. Mascara only. Buat sepanjang macam tu kak. You know my face is like potato. Tu dah nak cek harga dia RM39.9. Okay. Aku suka lipat je ni. Bella senang je pakai tudung tu. Bella selalu letak kod dia. Kod dia ni dekat HQ dia sold out sebab dia 1.0. Wangi lah. Macam bu konflik. Ya. Tak lah. Dia tak ada lah. Apa macam melekat-melekit je lah. Berebut saya dengan isteri pasal handphone tu dia. So saya nak try pakai, saya nak double duk atas dia ni. The gloss daripada Jeffree Star yang ni kod dia Diamond Juice. Diamond Juice? Try letak ni lah. Tommy pun Jeffree dah. Lawa je lawa juga. Tu betul kan lawa. Ini mau betul ni. Where's my phone? I just said where's my jewel? Jangan lagu TikTok on what? Yui! Kau ada jadi gini ya? Go down! Go to the kitchen and take the... Where's the kitchen? I don't know. Ooh. What's this? The jewel! What's this? Lawa lagi. Okay, saya nak panjangkan saya punya bulu mata. Okay, ni adalah teknik daripada Belas. Okay, bila dah pakai mascara tu, try kepit. Okay, bila kita kepit, dia lagi tinggi. Ikut Belas punya teknik. Yang tak ada orang buat lagi macam ni. Okay, tapi dia ikut atas mascara tau.
Hanya mascara 1 minit je dia boleh macam ni. Tapi kalau mascara macam mascara lain tak boleh, dia melekat. Tapi kalau mascara 1 minute miracle, kita macam kepitkan dia, ambil bila dia dah kering, kita kepitkan dia macam ni. Dia tinggi elok. Kalau mascara lain bila serai buat dia tak boleh melekit, dia melekat. Kita kepit. Gitu. So dia akan lagi nampak extra tinggi lagi. Okay, saya letak highlighter sikit dekat sini. Okay, saya letak di bahagian tulang-tulang je. Tak mahu letak banyak-banyak sangat. Letak macam tu je. Okay, satu lagi. Bella nak share satu benda. Memandangkan orang kata, okay, saya duduk jauh sikit lah. Macam tu. Okay, Bella nak share satu. Okay, Bella pakai lotion refill ni. Memang lama dah. Bella pakai sejak 2017 lagi. Okay, tapi cuma Bella nak share kat sini. Lotion not refill 100ml. Okay, harga dia cuma RM35. And yang ni new formula. Okay, yang terbaru untuk 2020. Di mana dia punya lotion ni memang wangi gila bom, macam perfume punya bau dia. Memang bau perfume, lepas tu dia senang blend. Okay, so Bella saya akan pakai. So RM35 je boleh lah. Lepas tu dia tahan lama. Okay, Rifa punya lotion. So kita akan ni. Okay, lotion dia ni SPF dia 50. Saya suka gila. Putih lah. Putih. Nanti kami try bubur. Adik kami dia gelap sikit. Nanti kami try dia bubur kat dia. Kita tengok kelabu ke dia. Tapi rasanya dok. Bubur. Memang putih lah. Kalau pun tak tahu rahsia saya. Kalau duduk tengok. Bela putihnya ha, kaki, tangan. Ni lah rahsia dia. RM35. 100ml. Tahan lama. Lepas tu wangi pula tu. Plus. Dia kiranya macam. Contoh kalau takat kena ayak sekali dua tu dia tak hilang. Tapi kalau kita basuh-basuh, gosok-gosok tu dia hilang lah. So senang lah pakai lotion je ni. Laki kami dia macam sokong lagi kami pakai lotion ni. Okay. Dia kata yang jangan duk ikut trend tau. Yang duk cucuk-cucuk ke jangan tau. Laki kami tu. Dia tak boleh, tak wani lah, gila ke yang ni dia. Tak wani, demi Allah tak wani. Okay. So yang macam ni pun ni. Okay. Okay, so boleh tengok dia punya before. Okay. Ini lotion after Bella pakai. Okay, dia tak melekit. Dia meresap tu. Okay, so ini adalah before and after bila kita pakai lotion tu. Dia instant lotion whitening dia memang putih tu. Dalam masa 3 second. 3 minit tu. Wuih, barulah sama beli dengan muka aku. Nampak? Okay, dia memang putih. Bella bubur dekat kaki-kaki sekali. Lotion refill. 100ml, RM35. Senang blend. Wow. Macam mana nak tunjuk kat hangpa? Dia tak ada langsung dia punya krim-krim tu tak ada dah. Dia meresap tu ke dalam kulit. Tu nampak? Kalau contoh kalau lotion tu tak cantik, dia akan nampak putih-putih kat sini. Tapi kalau refill dia tak nampak. Tu nampak tu? Nampak tu? Liang rumah. Nampak semula jadi punya liang rumah. So dia tak melekit langsung. Tuh. Nampak hijau-hijau orang-orang Bella? Hijau-hijau. Lotion refill. So saya share je lah kat sini. Dah lalang boleh nak tengok saya ni. Tu. Beza kan? Syok lah instant whitening ni. Ni dia lah. Okay. Ni dia. Lotion refill 100ml lah. Dari dulu lagi Bella sebagai. Wangi tau. Wangi bau macam perfume. Refill. RIFFAA. Baju ni pun Bella pakai baju refill. Bella bubuh pakai sakit pun tengok lah Bella sebut OTD putih tak putih. Macam Bella selalu putih-putih tu. Ni rahsia saya dulu saya tak macam. Apa sebab banyak sangat tanya lah. Saya share lah. Macam Bella kaki yang putihnya. Orang yang putihnya. Putih. Okay. Amboi. Rupanya ambil klatir lah ni. Gebunnya. Tu. Allah. Dia syok ni tak melekit tu. Syok dia serat tu. Magic lotion. Memang magic betul ni. Sekali sapu terus putih. Yes, betul. Bau dia wangi. Wangi. Sangat wangi. Bau macam perfume mahal-mahal. Tak melekit langsung. Rasa macam normal. Normal. Tangan itu normal. Tak ada melekit-melekit. Kutlah nak rasa macam belengah-belengah ke tak. Okay. Kita nak OOTD dulu. OOTD dulu. Bye. Assalamualaikum.